Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, terlebih dahulu marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah rahmatnya dan inayahnya kita dapat bersama lagi dalam channel Jazbah channel ini kali ini. InsyaAllah moga-moga apa yang kita akan ikuti sebentar lagi, yang kita akan dengar dan kita akan lihat ini akan dapat memberi manfaat kepada kita bersama, terutamanya kepada diri saya yang bercakap ni. Ya, moga-moga dengan manfaat yang kita dapat itu akan kita jadikan amalan kita di dunia sehingga kita mendapat pahala dan dapat ganjaran di sisi Allah di akhirat kelak. Maknanya ilmu yang kita akan dapat ini akan jadi bekalan untuk kita menuju ke akhirat, insya-Allah, ya. Jadi saudara-saudari yang dikasihi sekalian, pada kali ini saya nak kongsikan satu ilmu, ya, moga-moga dengan kita berkongsi ini sama-sama kita dapat manfaatnya, iaitu amalan memudahkan menghafal. Ya, amalan memudahkan menghafal. Terutama kalau kita ingin menjadi seorang tahfiz, ingin nak menghafal Al-Quran, maka ini antara amalannya. Ya, lebih lagi kepada mereka yang sudah agak lemah ingatan, ya, kita lemah ingatan. Mungkin juga kerana faktor usia, lemah ingatan, ataupun memang dah macam tu, kita selalu sangat lupa, ya. Kadang-kadang ada orang kirim kita barang suruh beli pun sampai kedai kita dah lupa contoh. Atau kita sendiri, kita berniat nak beli sesuatu, ya, kita pun berjalan sampai ke tempat yang kita tuju, kita lupa apa benda kita nak beli. Maka artinya kita dah lemah ingatan. Di sini saya akan bagi kongsikan satu amalan yang dipetik dari ayat Al-Quran juga, terutama bagi kita orang Islam yang beriman, orang mukmin ini. Maka inilah pegangan kita, inilah amalan kita. Kita beramal dengan Al-Quran dan meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Yaitu barang siapa yang ingin menghafal dengan mudah, amalkanlah dulu ayat ini. Jadikan amalan. Nanti saya akan bagi bagaimana tata cara beramalnya. Tapi sebelum itu mari kita dengar bersama ayatnya, ya. Ayat ini kita baca bersama. Saya akan ulang 2-3 kali untuk memudahkan saudara-saudari, tuan-tuan, puan-puan membacanya dan hafalkannya, ya, kemudian amalkannya. Inilah ayatnya, yaitu surah Al-Anbiya ayat 79. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. Artinya, maka kami, yakni Allah, telah memberikan kefahaman kepada Sulaiman tentang hukum yang lebih cepat, dan kepada masing-masing mereka kami telah berikan hikmah dan ilmu, dan telah kami tundukkan gunung-gunung dan burung-burung semua bertasbih bersama Daud, dan kamilah yang melakukannya. Surah Al-Anbiya ayat 79. Itu maksudnya lebih kurang. Itu ayat yang pertama. Nanti dibaca dengan ayat, disambung dengan ayat ini pula, ya. Sekejap lagi nanti lepasnya baru kita akan bacakan ulang-ulang supaya sama-sama kita dapat membaca dengan lancar, ya. Kemudian setelah kita baca surah tadi, mana ayat tadi, ayat 79 surah Al-Anbiya tadi, hendaklah kita baca, kita sambung dengan doa ini, ya. Inilah doanya. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Rabb Musa wa Harun Ya Rabb Ibrahim Ya Rabb Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Akrimni binuril fahmi warzuqni bil ilmi wal hikmati wal aqli bihaqqi asma'ika ya karim. Ya Allah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tidaklah panjang manapun, ya, insya Allah mudah kita boleh dapat. Ini maksud doa tadi. Artinya
Ya Tuhan yang maha hidup, wahai Tuhan yang berdiri dengan sendirinya, wahai Tuhan Nabi Musa, wahai Tuhan Nabi Harun, wahai Tuhan Nabi Ibrahim, wahai Tuhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muliakanlah dan kurniakanlah aku cahaya kefahaman, dan kurniakanlah aku ilmu dan hikmah dan akal yang sempurna dengan berkat nama-namamu, wahai Tuhan yang mulia. Ya Allah, curahkanlah keselamatan dan kesejahteraan ke atas junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ke atas keluarga dan para sahabatnya. Jadi ini doa ini kita baca, kita sambung terus dengan ayat Quran yang pertama itu. Nah, jadi sekarang mari kita baca, kita ulang-ulang supaya lancar. Ikut saya lah ataupun dengar dulu, lepas tu ikutlah. Bismillahirrahmanirrahim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Sekali lagi. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Sekali lagi. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Kita baca pelan-lahan macam tu dulu. Bila kita dah lancar, kita boleh baca laju lah macam ni. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Macam tu kan. Kemudian disambung dengan doa tadi. Kita ulang pula doa ini 2-3 kali. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabb Musa wa Harun ya Rabb Ibrahim ya Rabb Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akrimni binuril fahmi warzuqni bil ilmi wal hikmati wal aqli bihaqqi asma'ika ya karim ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sekali lagi. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabb Musa wa Harun ya Rabb Ibrahim ya Rabb Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akrimni binuril fahmi warzuqni bil ilmi wal hikmati wal aqli bihaqqi asma'ika ya karim ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sekali lagi. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabb Musa wa Harun ya Rabb Ibrahim ya Rabb Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akrimni binuril fahmi warzuqni bil ilmi wal hikmati wal aqli bihaqqi asma'ika ya karim ya Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya, itu dia. Jadi hendaklah kita amalkan ini daripada ayat Quran surah Al-Anbiya ayat 79 tadi, terus sambung kepada doa ini. Ya, sekarang kita baca terus. Dengar dan ikutlah. Bismillahirrahmanirrahim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabb Musa wa Harun ya Rabb Ibrahim ya Rabb Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akrimni binuril fahmi warzuqni bil ilmi wal hikmati wal aqli bihaqqi asma'ika ya karim ya Allah. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Macam tu. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabb Musa wa Harun ya Rabb Ibrahim ya Rabb Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
أكرمني بنور الفهم وارزقني بالعلم والحكمة والعقل بحق أسمائك يا كريم يا الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون يا رب إبراهيم يا رب محمد صلى الله عليه وسلم أكرمني بنور الفهم وارزقني بالعلم والحكمة والعقل بحق أسمائك يا كريم يا الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kurang macam itulah. Jadi bagaimana nak amal dia? Cara mengamalkannya ialah hendaklah kita digalakkan sangat mengamalkan doa yang kita baca tadi itu, iaitu dibaca sebelum matahari terbit. Sebelum matahari terbit. Maknanya sempat kalau kita lepas sembahyang subuh, lepas kita buat zikir-zikir ratib itu, zikir lepas sembahyang tu, kita boleh duduk terus menghadap kiblat lah. Duduk menghadap kiblat, kita baca doa ini sebanyak 10 kali selama 7 hari berturut-turut, 1 minggu. Itu yang pertama, 1 minggu. Artinya kita baca ni mesti dalam keadaan kita suci lah. Dalam keadaan kita suci, iaitu masih ada uduk. Kemudian dengan penuh keyakinan. Kita di hati kita kena yakin bahawa dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, dengan mengamalkan doa ini, akal kita akan makin kuat, makin cerdas. Kita boleh dapat menghafal apa-apa saja, ataupun kita boleh dapat mengingat apa-apa saja, pelajaran ke dan sebagainya. Tetapi dengan syarat kita amalkan ini, baca 10 kali 7 hari berturut-turut. Ingat tu, 10 kali 7 hari berturut-turut sebelum matahari terbit, dalam keadaan suci, dengan penuh keyakinan. Dalam keadaan suci dengan penuh keyakinan. Selepas kita mengamalkan ini, kita akan jadi orang yang kuat menghafal. Ya, itu 1 minggu pertama, 7 hari, artinya 1 minggu pertama. Dan boleh juga kita teruskan amalan ini setiap hari, baca 10 kali sebelum matahari terbit selama hidup kita, istiqamahkan insya-Allah. Ya, itulah amalannya. Jadi kemudian cuma kalau kadang-kadang ada orang mungkin penyakit akalnya agak lemah ingatan, maka ada sedikit tips lah, ya, dari segi pemakanan. Pemakanan kena makan banyak kismis ataupun kacang badam ataupun limau, limau manis ataupun masam pun tak apa. Limau, terutama limau Malaysia kan, kita makan banyak itu. Dan orang tua kata elakkan daripada makan banyak kepala ikan. Dia banyak daripada kepala ikan. Kemudian untuk mencerahkan akal kita juga, kita jangan banyak melihat benda-benda yang kotor, benda-benda yang maksiat. Jaga mata kita daripada melihat aurat-aurat wanita yang dah haram bagi kita. Jangan melihat, jangan melihat najis kita ketika kita buang air besar. Benda-benda ini boleh menyebabkan hati kita juga, akal kita juga makin lemah ingatan kita. Jangan banyak mengingat masalah maksiat, jangan banyak ingat seks sebagainya, itu melemahkan akal, menggelapkan hati. Jadi amalkan yang tadi, makan kismis, kacang badam, kemudian amalkan doa ini. Ingat sekali lagi saya ulang, kena baca sebelum matahari terbit 10 kali berturut-turut, selama 7 hari atau 1 minggu. Jadi amalan ini dari mana? Amalan ini saya juga kutip, saya cedok juga, bukanlah amalan saya, tapi kita ambil daripada amalan-amalan ulama muktabar, ulama dahulu kala juga, ulama yang bertaraf oleh Allah, yang mengajarkan kepada murid-muridnya. Dan hari ini kita amal lah, moga-moga kita juga akan dapat barakahnya. Iaitu dipetik amalan ini daripada kitab Ar-Rahmah At-Tibbi wal Hikmah, Ar-Rahmah At-Tibbi wal Hikmah, yang dikarang oleh Syekh Jalaluddin As-Sayuti, dikarang oleh Syekh Jalaluddin As-Sayuti. Jadi itu sajalah untuk kali ini. Semoga apa yang kita kongsikan bersama ini akan dapat memberi manfaat kepada kita bersama, dan kita menjadi orang yang kuat ingatan, kuat hafalan. Dan itulah tujuan saya untuk buat Jazbah channel ini, untuk berkongsi ilmu-ilmu yang ada. Semoga ini juga akan jadi amal jariah saya di akhirat nanti, untuk dapat manfaat kepada kita bersama.
Sekian, terima kasih menonton dan mendengar. Sekian, ampun maaf dari saya. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fa yafuzul mustaghfirin wa yanajatut ta'ibin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.